sekarang ni baru tahu. Dekat 10 tahun kot. Saya tak jumpa dengan dia lagi. Dia pun tak tahu mana. Tentu saya, dalam hati saya, kenapa aku tak kontak dia ni? Dah lama tak kontak ni. Sebab saya cakap terus terang, hati saya dengan tujuh 150% saya percaya kan? Saya percaya kan? Terus terang saya kata, kalau bukan dia, saya tak masuk diri. Bukan dia, terus stop, bukan dia. Tapi saya kenal dia siapa. Selepas tu, saya kontak dia, sekarang dia kat mana, dia kata dia nak buat benda-benda macam ni, kenapa tak beritahu? Dia cuma beritahu saya, aku tak akan beritahu dia siapa pun, melainkan kau sini. Buat jari. Tak ada sangat ni, tak kenal lagi. Saya kenal satu. Saya kenal dia siapa. Kalau kata, it's not right, dia takkan macam ni lah. Saya harap semua lah, kena kita ni percayalah pada orang Wakas. InsyaAllah, dengan MK pun secara jujur dia bagi kita explanation yang betul. SD, jujurlah, beri explanation yang betul. Niat hati dia memang baik, tak perlu kita ragu-ragu, insyaAllah. Dan saya tak pernah ragu pun dekat dia. Tapi yang dia kata saya masuk dia. Walaupun sama-sama dia kena sekian, dia pun kena sekian, saya pun kena sekian. Dulu lah cerita dia dengan saya kena sekian. Sama, dekat Bukit Buntung, banyak tim dari bawah dia. Di tim saya tu pun nak jumpa saya pun cerita pasal cerita-cerita ni pun orang kan mungkin tak percaya, tak apalah, pulang lah. Saya ni sebenarnya banyak sebenarnya kalau pengalaman bercakap ni. Walaupun 21 tahun saya ni daripada instructor jadi director, tapi dalam masa yang sama kalau bercakap hari ni pun masih ada lagi gegaran dan getaran. Tapi so far boleh lah bercakap. Saya pernah mengajar dalam kelas 250 orang, tapi orang asli. Kan? Tapi dia orang juga lah. Bergaya. Tapi tak masalah lah. Kan? Lepas itu, dalam masa yang sama, macam-macam benda lah yang saya buat. Daripada marketing, level marketing, sampailah ke apa pun saya ni sebenarnya rajin nak cuba. Saya pernah ikut lagu perang Pak Mandelo 1986, Lahore 500, dapat 3 minggu, hilang. Okey, lepas tu pindah lagi, buat MW, beli sendiri, makan sendiri. Bila kita nak jual, barang mahal, orang tak mampu nak beli. Buat lagi, masuklah buat Stromberg ni dia ada 50-50, satu dia pelaburan dan juga dalam masa yang sama kena jual barang juga. Kan? Saya kalau buat jual-jual ni cukup tak suka. Sebab itu kalau kawan, bila dia nak jual apa-apa pun, dia nak jual insurans ke apa, kan? Saya cakap, sampai pagar rumah dah lah. Masuk rumah dia dan cerita lagi lah. Kan? Saya tak suka. Kan? Sebab benda tu cukup menyusahkan. Kan? Cukup susah lah. Pada saya lah. Tapi pada dia, okey je. Kan? Jadi saya ada sedikit pengalaman lah. Itu je. Kan? Daripada pengalaman saya sebagai saya sebenarnya seorang pegawai Felda. PRT itu penyelia rancangan tanah. Jadi jadilah pegawai dekat Felda. Jadi tak ada masalah lah. Saya berhenti, saya kerja 5-6 tahun, saya berhenti. Lepas berhenti, saya masuk jadi penroker. Sampai yang inilah, saya seorang penroker Felda. Felda Raja Alias. Felda Raja Alias ni dia dekat Jempol lah. Okey. Lepas tu dalam proses yang sama, saya buat sekolah mandu. Tak adalah banyak, adalah 5-6 buah kereta. Bila dah penat, saya buat institut mandu, akademi mandu. Dan saya ada 4 akademi mandu. Tapi 1 dah tanah kerajaan dah ambil apa semua. Tapi 3 lagi masih beroperasi. Walaupun kita cuma pegang share sikit apa semua, so far okey lah. Kita boleh bina hidup kita. Lepas itu, Cikgu Zainal kenalkan saya dengan Jiwiwi. Saya kata apa GW ni? Dia kata GW ni satu pelaburan. Okeylah, tak apalah, saya cakap. Saya cubalah. Tak adalah banyak, saya cuba. 100 USD untuk saya, 100 USD untuk rumah. Tak apalah, kita cubalah. Kan? Sebab sebelum ini kita pergi labu perang pun tenggelam. Kan? Lepas itu kita buat MW pun tenggelam. Semua yang kita buat tenggelam. Sampai Lakso, saya pernah ikut Lakso punya kursus melalui ini Sir Jamal, kan? Jadi saya pernah jumpa lah. Jadi tak ada masalah. Jadi Lakso. Lepas itu saya kata tak apalah. Kita berharap GW ni dia yang lain. Maknanya GW ni
boleh bantu kita dan berharap kapal dia tidak tenggelam. Dan saya memang berkeyakinan penuh bahawa GWB ni kapal dia takkan tenggelam. Amin. Sekadar naik di atas limbungan, dia perbaiki, itu memang ada. Kan? Sebab itu yang kita lalui hari ni. Jadi kita tak usah bimbang lah. Kalau kita rasa takut bila withdraw lambat, sebenarnya withdraw lambat ni, pengalaman saya, sebelum ni pernah berlaku. Tapi orang tak perasan sebenarnya. Sebelum ni pernah berlaku. Bukannya setakat error 404. Error 404 tu dah mati dah. Kan? Dah kapan dah sebenarnya. Tapi MK Board macam mana dia bangunkan balik. Dia cakap dengan saya waktu itu, kita bagi tempoh 24 jam, kita bangunkan balik kita punya sistem. Tapi sebelum ni, daripada saya mula masuk 6 bulan 4 tahun 2023, jadi sebenarnya ada 2-3 kali sebenarnya sistem kita ni ada masalah, kita upgrade sistem apa semua, jadi tak ada masalah kan. Tapi soal dia sampai hari ni dia masih bayar kan. Janganlah kita risau apa semua. Okey, jadi itulah sedikit pengalaman yang saya lalui. Ya, jadi sama-samalah kita doa, mudah-mudahan GWB terus sukses, Mr. MJ terus diberi kesihatan yang baik. Sebab peranan beliau makin berkembang sebenarnya. Orang banyak kenal melalui akademi GWB ni. Itu yang kita harapkan. Jadi lain tak ada apa, jadi sesama kita doa. Okey, dulu lambat, dulu tinggal. Itu je cerita dia. Kalau ada yang negatif, kita tinggalkan. Kalau ada yang kata ada lembab lah apa semua kan, ada kawan sekarang ni exchange, dia kata exchange tengah mula, bayar cepat, tak apalah aku pergilah. Sebab saya tak kenal, saya cakap kat GWB ni saya kenal daripada atas sampai ke bawah kan, saya kenal, sahabat-sahabat saya kenal, jadi tak ada masalah. Kalau ajak yang itu yang ni saya dah tak nak dah, saya cakap saya dah penat dah sebenarnya. Masuk tenggelam, paling lama 9 bulan, paling lama lah tu. Nah, tapi GWB ni dah hampir 2 tahun. Okey, masih sukses, masih bergaya, masih kita ada duit, masih kita mengharapkan. Jadi jangan kita rasa apa, rendah diri, rasa kecewa apa semua, tak perlu kan. Kita ikut dia apa yang kita punya CEO cakap kan. Kalau CEO cakap lompat, kita lompat. Kalau dia kata tunggu, kita tunggu. Jadi apa yang kita nak risau sangat. Okey, jadi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Boleh. Cakap Kenalkan diri. Macam mana masa GWB ya? Assalamualaikum. Nama saya Rafida. Saya join GWB pada... Saya cakap dulu kan? Saya join GWB. Ini cara gemuruh berdatang kan? Di tak, memang saya... Saya join GWB pada bulan 3, 2024. Sebenarnya mungkin saya tak nak join GWB daripada awal. Saya dah diajak join GWB sebelum GWB ni launching lagi. Lepas tu, kenapa saya tak masuk? Sebab saya dah fobia, sebab saya pun kena scam. Saya dipujuk oleh isteri SD. Lepas tu, lepas setahun baru saya join GWB lah. Kini join GWB ni, sebenarnya dah malas nak cari orang dah sebenarnya. Lepas tu, saya ingat masa GWB ni untuk diri saya sendiri, dari income extra agent tentunya lah. Sebab kerja sebelah saya pun, saya merupakan staff Maybank lah. Saya staff Maybank, saya dah kira dekat Maybank pun saya seorang yang aktif juga lah. Lepas tu join GWB ni sebenarnya memang saya cakap tadi, niat saya untuk diri sendiri. Tapi tak boleh, saya memang tak boleh. Bila saya dah masuk ni kan, jumpa orang je saya nak cakap, macam jadi macam tak boleh lah. Macam jumpa orang. Jumpa orang. Lepas tu saya ajak seorang-seorang, income dah setelah kan dapat income. Sekejap lagi macam biasa. Sampai sekarang tim saya dah cecah dekat 70 orang. Kita tak tahu tak. Mungkin ramai yang kita ajak, kita jangan putus asa. Macam saya belajar kat tempat kerja saya, operasi buka mulut. Buka je mulut. Nak tak nak sudah. Buka je mulut. Jumpa orang buka mulut. Makcik ke pakcik ke, macam mana ke apa, buka je mulut. Operasi buka mulut. Itu yang dia ajak saya lah tempat kita. Sebab saya, kat tempat kerja saya, memang jumpa orang pun saya tak berhenti cakap. Orang macam tak kisah pandang saya macam mana pun. Kadang orang tengok, dia boleh ke buat sale. Tapi sebenarnya saya memang, kira one of salah seorang daripada top nationwide lah. Itu sekarang ni sebenarnya income saya dekat GWB lebih banyak daripada apa yang saya kerja sekarang. Tapi yang tu tak full time, tapi tak apa dah kita dulu. Mungkin lagi setahun ke saya mungkin akan full time dekat GWB. So sekarang saya dah level tu lah dekat GWB, dah pegang Mastercard. Alhamdulillah. Terima kasih. Nama saya Salma binti Sawadin Sau, berasal dari Sandakan Sabah dan sekarang menetap pada daerah Sungai Buloh.
saya kenal GBB ni pada awal tahun ni, bulan Januari, ketika balik ke Sabah untuk untuk melawat. Saya tak sempat melihat arwah bapa saya. Bulan 1 memang orang cakap memang sejarah terburuk lah. Sebab ayah meninggal, saya tak dapat jumpa arwah bapa kali terakhir. So, tapi saya sempat balik sejarah kubur dan saya jumpa saya punya semua family. Dari situ, saya jumpa dengan kakak kedua saya. Dia memperkenalkan GGB dengan saya. Ya. Sebab kakak saya jenis yang takut dengan platform cryptocurrency. Tapi kawan dia macam mana yakinkan dia. So apa yang diorang buat, dia bukakan satu akaun untuk dia cuba. So bila masa dia tengok akaun tu, betul-betul memang ada. Setiap malam atas pukul 12.30 duit akan masuk. So dekat situ dia balik sebab saya ada pengalaman 2 kali dalam platform cryptocurrency. Memang terkubur. Tahun 2013. Tahun 2013 saya dah memang berjinak-jinak dengan cryptocurrency. 2 platform, 2 terkubur. Saya pergi teruk dekat platform pertama tu lah. Yang kedua tak sangat sebab dah kena dari pertama, saya cuba yang kedua. Tapi bila kakak perkenalkan GBB kepada saya, bulan 1 tu, saya cuba selidik, ambil tahu GBB ni apa yang dia buat. Bila saya balik sini, saya cuba teliti, siasat semua. Lepas tu, bulan 2 tu, tengahan bulan 2, saya cuba buka akaun $500. Saya cuba dan saya nampak hasil dia. So bila saya dah nampak hasil dia, saya dah nampak saya nak cuba lagi mendalami apa itu GBB. Ada kursus apa semua, Google Meet. Macam mana malam sekali pun dekat kebun saya tak sempat balik. Saya dekat kebun, saya buka je dekat kebun. Saya dengar apa yang benda yang berlaku. Saya nak tahu update tentang GBB. Apa dia. Tapi yang saya suka dengan GBB ni, dia betul-betul transparent. Sebab 2 platform yang saya join sebelum ni, kita tak boleh sentuh staff-staff dia. Yang kita dengar, kita punya upline. Dekat sini kita boleh dengar semua staff. Dia punya staff. Dengan CEO. Lepas tu diorang adakan anjuran macam kursus untuk motivasi. Dekat situ saya memang percaya dengan GBB. Dari situ saya cuba cerita dekat suami saya yang memang tak suka dengan platform macam ni. Suami saya okey, dia support, tak apa. Dia buka, dia pemula starting $200. So dia pun macam betul-betul dapat. Dah dalam masa beberapa bulan nampak income. So saya cuba bergerak lagi aktif. Saya sponsor suami saya buka untuk Mastercard. $5,000 saya bukakan untuk dia sebab saya nak dia guna Mastercard tu untuk beli belanja dengan racun. Maknanya macam Jaswan cakap lah, kita berbelanja dalam US lah kononnya. Saya bukakan dia dan saya buka lagi satu account untuk anak saya sendiri. Yang mana dia tahun ni dia intern, tahun depan dia akan sambung belajar. Dekat situ anak saya tengah intern, dia pun dah cuba dekat situ perkenalkan dengan semua kawan-kawan dia. Alhamdulillah, GBB terima baik. Dari situlah saya kenal GBB. Macam mana sekarang memang ada banyak masalah, tapi saya tetap yakin GBB very transparent. Itu saja. Sebalik dipanggil untuk 5-10 orang di satu tempat, di rumah betapa. Saya kena sebut tadi, kena tanya, what's in this for me? So I want to know the business of GBB, the business plan and the product. So you kena deliver. Alright? Because you kena do respect, menghargai orang yang depan you. Mereka duduk kat sini satu hari bersama you, mereka nak apa? What's in this for me? So deliver 100%. And deliver with your knowledge, with your skill and with your experience. You start dengan communicate with your audience. Okay? Dan siapa kat sini tak nak percaya langsung? Angkat tangan.
So maksudnya you dah mula communicate dengan orang. So ada orang kata, alah ini skin sebab kaya. Anda tengah cakap kadang-kadang ini skin sebab kaya. So macam mana anda nak handle orang macam ni? So anda apa maksudnya? Kalau malam ini saya bicara dengan anda, kita semua jatuh miskin. Anda nak dengar tak apa saya cakap? So maksudnya you challenge orang. Sebabnya as a speaker you kena berani. Memanglah saya bercakap malam ni supaya anda berpeluang jadi orang kaya. Takkan saya nak cakap anda berpeluang jadi orang miskin. Okey ke okey? So anda minta sokongan yang lain. So mana tak boleh cakap itu? Oh miskin cakap kena orang buruk ceroboh kan? Oh miskin sebab kaya. Memanglah ini miskin sebab kaya. Saya nak anda jadi orang kaya. Sebab itu saya nak anda dengar saya berbicara malam ini untuk anda berubah kehidupan anda untuk jadi orang kaya. If I say that you datang kelas saya jadi orang miskin, you nak datang ke? So saya tak langsung dia. So maksudnya as a speaker you berani. Semakin gugur bila bergema naungan gembira harapan bernyala di berganda gemuruh jiwa semangat membara dari puncak ingin ke angkasa bergalungkan bintang berkelipang menyelam jauh dari yang biasa. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. 1, 2, 3. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Suara biasa. Suara tegas sikit. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ikut saya. 1, 2, 3. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Suara riak. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Suara sedih. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Okey, suara dari perut. Ambil je. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Suara dari perut. Kalau you main tegak, suara you akan pecah. Ya, sebab itu orang Indonesia kata, Pak Jamal ni 3 hari 2 malam, student dia semua habis suara. Tapi suara dia masih hidup lagi. Sebab saya kata rasanya di tenaga perut, bukan tenaga tekak. Okey, try yang apa ni yang dari tenaga perut. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Saya buat. 1, 2, 3. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Suara dia. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Suara sedih. Suara dia. Ini test kita kata. Okey, so maksudnya mata you bermain pada semua orang. Bila you pandang yang tengah sini, maksudnya yang sana semua terasa pandang Speaker. You pandang sini semua terasa. Dan bila you bergerak, ini aura you tau. Bila you bergerak ni, aura you dah fokus satu ni. You punya energy. So bila you bergerak kat sini, you punya aura dah fokus satu energy. So jangan hanya duduk setempat dekat. Dan bila you bergerak juga, kena ada sebab. Yang dicakap, saya bergerak saja. Bila yang change topik, baru you bergerak. Faham So maksudnya, as a speaker, you drama kan. Ini ada seni presentation. Walaupun orang dengar, this is not easy for people to stay 1 day to 1 hour in front of your seat and listen to you. It's not easy. You bukan menyanyi. You bukan menghibur orang. You bercakap. Sebab itu cakapan you, speaking you, kalau tidak bernas, kalau tidak ada knowledge, dia akan jadi boring. Kita nyanyi ataupun kita main game. That's okay. Dibenarkan. Supaya orang tak boring. Faham So any questions so far setakat ini? Okay. Yes? Kepantasan berfikir. Kepantasan? Berfikir. So? Kita bercakap bertahan. Okay. Tadi saya dah katakan, semua your knowledge masukkan you subconscious mind. Right? So ada kalanya as a speaker, you kena ada kepantasan berfikir cepat. You cepat dapat twist and turn.
daripada satu-satu topik you ataupun dari satu-satu senario feedback daripada clients you. Okay, sebenarnya saya ada satu anugerah Tuhan saya rasa. Bila saya bercakap, dia datang daripada knowledge yang saya ada dalam subconscious mind, tapi macam ada bisikan lah. Keluarkan perkataan itu akan pada. Bila saya bercakap, dia rasa penuh ni. Perkataan itu. Ayat. Pakat untuk dengan satu isu kita nak jawab spontan tu, setengah orang yang akan ambil masa. Okay, itu dia. Dengan dekat dia ada orang tanyakan, ajukan soalan, nak menjawab soalan tu, setengah orang dia tak ada kepatasan fikir, ada tak tips? Okay, rapat. Macam mana nak? Impromptu, impromptu question. Kan, impromptu question. Sebenarnya begini tau, saya kata jangan sampai you tak boleh menjawab. Okay, so kalau soalan itu memang you boleh jawab, you terus jawab. Tapi kalau soalan tu you rasa lain pada topik you ataupun dia lebih expert dari you, tiap je. Tuan, thank you for your soalan. Tapi soalan ni saya tak dapat jawab sekarang kerana saya nak ikut kepada orang itu. I will come back to you, keep your email, keep your phone. Maksudnya you tiap je. Sebab jangan sampai dia rasa you tak boleh jawab. Yes. Apapun dia tanya dia, ini elaborate dia kata. Elaborate? Yes, introvert pada dia, please elaborate soalan anda. Maksudnya lebih detail soalan anda. Yeah, you can do that. Okay. Jadi siapa tadi Syarul kata? Okey. Bang, Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, apa khabar? Baik. Okey, abang merupakan pelabur GBB kan? Ya, betul. Okey, abang kenal diri dulu bang sikit. Okey, saya Jaswan bin Alias. Masuk GBB pada bulan 7 yang lepas. Mungkin agak lewat dah, tapi dia punya platform untuk GBB awesome lah. It's very good lah, very best lah. So kita minta semua yang ada, kita punya team beri sokongan pada JVB dan cuba mendapatkan downline yang lebih ramai lagi untuk kita menambahkan lagi kita punya majority dekat JVB, insyaAllah. Okey, kenapa abang join GBB? Senang. Okey, saya join JVB ni disebabkan ada satu sebab. Yang pertama sekali yang saya tak boleh saya lupakan adalah jumpa dengan mentor saya lah, Jujut. Dia yang membawa saya ke sini. Dan dulu juga pun saya dah berada dengan dia juga dalam platform yang sama, tapi tidak berjaya. Tapi saya harap adanya Jujut di DBB, insyaAllah dia akan bimbing kita semua untuk mencipta kejayaan yang luar biasa, insyaAllah. Sama-sama kita doakan. Amin. Alhamdulillah bang. InsyaAllah. Okey bang, apa beza bang kehidupan abang sebelum masuk GBB dan selepas masuk GBB bang? Okey, the bestnya sekarang ni kita masuk GBB. Selepas saya masuk GBB, saya ni seolah-olah kita ni mendapat pendapatan yang di luar jangka daripada pendapatan kita sekarang. Yang pertama sekali, yang paling best sekali, kita dapat USD. Bila dapat USD, saya dapat melabur mendapatkan Mastercard. So Mastercard means that bila saya mula bekerja di Malaysia ni, seolah-olah saya macam mewakili US yang berada di Malaysia. Walaupun kita ni rakyat Malaysia, tapi pulangan kita yang diberikan oleh JVB selama ni yang saya masuk, alhamdulillah dengan USDT ni kita rasakan kita boleh membeli apa saja bila ada apa-apa halangan, insyaAllah. Peace. Okey bang, apakah yang keyakinan abang ke GBB pergi lama, pergi jauh? InsyaAllah. Yang paling penting sekali yang kita nampak sekarang ni, bank, Panda Bank, dan merupakan salah satu bank yang terbesar di Cambodia, memberikan salah satu jaminan untuk memberikan kerjasama yang baik dengan JVB. Dan juga koperasi dah memberikan kita salah satu untuk kita menambahkan lagi pulangan dan juga pinjaman daripada koperasi. Itu salah satu daripada di mana setiap orang yang nampak JVB ini merupakan salah satu platform yang begitu baik. InsyaAllah akan terus berterusan. InsyaAllah kita akan pergi lebih jauh lagi, InsyaAllah. Amin. Amin. Yes. Lu lambat, lu tinggal. Yes. Thank you bang. JVB.